रेल, रेल kecil rel tapi ganas. Ha? Kecil kot tapi ganas. Eh tadi dia jual mahal tadi. Boleh tahan tak? Boleh tahan tak? Ekor lagi betul Aril. Ni macam besar. Ha, seko betul lah, main balik lah. Dah janji dah balik, balik lah. Besar rel ni. Besar sikit. Besar sikit. Besar sikit lah. Okay rel, aku balik dulu.